10 boleh, tapi nak lebih okey, Malina, jangan sesekali berputus asa dalam mencapai kejayaan. Gandakan usaha anda secara berterusan agar kejayaan yang ingin dicapai dapat. Maknanya, kita kena berusaha berterusan. Jangan kalau kita tengok mata pelajaran sains dah gagal, kita tu reject tu. Kita dah tak nak sains, kita tengok bukan bahasa Melayu tinggi, kita nak kerja bahasa Melayu.